Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tajuk kita pada petang ini ialah mengenai apa akan jadi sesudah Ramadan. Um, uh, pertama sekali saya nak ungkit masalah apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adabni Rabbi fa ahsana ta'dibi." Maksudnya Tuhan telah mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan satu uh, metod pendidikan yang betul-betul uh, berkesan. Salah satu daripada metod pendidikan yang digunakan ialah ibadat. Apa yang sebenarnya ibadat itu adalah uh, apa yang kita katakan sebagai ritual, tapi maksud sebenarnya objektifnya ialah untuk mendidik sama ada Rasulullah sendiri, para sahabat dan orang-orang Islam seluruhnya supaya mereka mampu membina diri daripada satu derjak yang tertentu sehingga dari masa ke semasa dia meningkat dan sebagainya. Katakanlah ibadat yang paling penting sekali ialah solat iaitu semayang sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut as-salatu mi'rajul mukminin. Semayang itu atau solat itu ialah ibarat mi'raj bagi orang Islam. Dalam mi'raj Nabi berjumpa Tuhan sendiri dan dalam solat pun akhir sekali akhir sekali apabila kita telah melakukan solat dari masa ke semasa sehingga kita boleh mencapai satu peringkat sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah anta abudallah ka tarah itu iaitu martabat ihsan iaitu suatu martabat yang lebih tinggi daripada martabat-martabat yang melaksanakan kewajipan dan sebagainya maknanya kita menyembah Tuhan seolah-olah kita melihat sendiri fa illam takun tarahu fa innahu yarak kalau kita tak dapat melihatnya kita yakin bahawa Tuhan melihat kita itu yang dikatakan mi'rajul mukminin. Kemudian kita balik kepada soal puasa. Apakah objektif kepada puasa itu? Objektif kepada puasa itu ialah pendidikan juga untuk mendidik diri kita supaya dapat mencapai kesempurnaan yang lebih daripada tahun lepas. Semakin kita berpuasa, semakin kita mencapai kedudukan yang lebih tinggi dan lebih sempurna dari segi kepribadiannya, dari segi perasaannya dan dari segi yang lain dan sebagainya. Haji untuk mendidik kita supaya menerima sifat-sifat universalisme Islam dan sebagainya. Jadi puasa ini ialah untuk mendidik diri kita. Salah satunya misalnya kita sanggup melakukan sesuatu yang walaupun bertentangan dengan kita punya nafsu, nafsu makan nafsu lain-lain lagi. Dan kita uh, sanggup memberi apa yang kita suka, kita sayang. Sedekah, zakat, fitrah dan sebagainya. Dan kita menambahkan rasa simpati kita terhadap orang-orang miskin, fakir dan sebagainya. Adapun apa yang kita duduk war-warkan sekarang. Saya rasa ini pun kesilapan kita. Mengapa kita Uh, asyik berpuasa sejak daripada kita uh, kecil, dilatih untuk berpuasa sampai kita tua, sampai kita meninggal. Kerana kita terlampau fokuskan kepada pahala. Bukan arti saya kata jangan fikir tentang pahala ataupun masalah pahala itu tidak ada harga. Tapi pahala itu ibarat kata reward. Katakanlah, orang duk bagi satu bandingan. Bulan Ramadan ialah bulan yang istimewa sekali. Ibarat kata kalau supermarket bulan diadakan sale, diberi reward yang banyak, diberi pahala yang banyak dan sebagainya, maka marilah kita semua pakat berebut pahala ini. Malah dalam Laitul Qadar pun soal pahala itu sangat di-highlightkan. Jadi soalnya sekarang ini, pahala itu ialah reward yang Tuhan bagikan. Kita melakukan sesuatu bukan kerana pahala itu, bukan kerana reward itu, tetapi kerana menyahut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan objektifnya ialah untuk mendidik diri kita supaya kita lebih menjadi lebih baik daripada yang dulu. Oleh kerana itu, tengok saja sekarang ini. Kalau tengok TV, kalau tengok ucapan-ucapan yang kalau ucapan secara pribadi itu lain sikit, tapi kalau dalam media masing-masing mempersembahkan bagaimana kita bergembira, bagaimana kita mendapat pahala yang banyak, bagaimana kita bergembira apabila sudah kita selesai puasa Ramadan. Tetapi yang sepatut dilihat ialah apa yang akan terjadi kepada kita sesudah kita berpuasa sebulan apakah kita telah melahirkan diri kita atau telah lahir sebagai seseorang yang agak berbeza daripada dahulu lebih bersikap simpati kepada orang lain lebih percaya kepada diri sendiri lebih sanggup berkorban dan sebagainya kalau kita masih di tahap yang sama sedangkan kita merasakan secara kuantitatifnya telah melakukan banyak perkara memberi sedekah qiamullail tadarus dan sebagainya yang kita tumpukan ialah untuk mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala dapat reward daripada Allah Subhanahu wa taala maka saya rasa kita telah menyimpang daripada objektif puasa sebulan itu jadi oleh kerana itu kalau sekiranya kita tidak dapat melaksanakan pada tahun ini insya-Allah kita perlu laksanakan pada tahun yang akan datang misalnya 30 berpuasa 1 Syawal kita menyambut raya apa yang kita lakukan dalam hari kita melakukan hari raya kita telah melakukan kalau katalah dalam media hiburan sepenuhnya ataupun orang ramai leka sudah balik kepada sifat yang asal sama ada makan minum cara kita bergaul cara kita melihat kepada orang fakir miskin cara kita melihat kepada orang daif dan sebagainya maka artinya kalaupun kita mendapat pahala di sebulan Ramadan itu kita hanya mendapat reward itu sahaja tidak semestinya kalau kita mendapat pahala yang banyak kita masuk syurga yang menjadikan kita ini masuk syurga ialah bila kita mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Keredaan Allah itu tidak semestinya dalam bentuk pahala sahaja. Semalam ada orang menulis dalam uh, WhatsApp group yang saya rasa dia menerima uh, tulisan itu daripada negeri Arab. Dia kata jangan kita mencari pahala dan mencari kelebihan dalam bulan-bulan Ramadan ini melalui tiang-tiang masjid dan surau. Saya pun rasa itu lebih kasar daripada apa yang saya katakan. Kata dia carilah di sudut-sudut yang lain, banyak perkara-perkara lain lagi soal sama ada kita telah bekerja lebih kuat, bila kita tidak makan kita menjadi kuat, bila kita tidak makan kita menjadi orang yang pandai menggunakan masa lebih daripada masa kita ada masa lebih dan sebagainya. Dan ini semuanya ini menggambarkan bahawa di sebalik yang apa kita faham bahawa bulan puasa itu ialah bulan yang Tuhan gandakan pahalanya, rewardnya sebenarnya ada perkara-perkara lain yang lebih besar daripada itu iaitu mencapai objektif daripada ibadat bulan Ramadan itu. Samalah juga dengan mencapai ibadat bulan daripada daripada ibadat misalnya daripada ibadat solat. Ibadat solat kata Allah kalau kita semayang seorang dapat satu pahala misalnya. Tapi kalau kita berjemaah 70 kali ganda. Maksudnya apa? Bukan soal 70 itu. Masalah kerapatan kita dengan jemaah kita. Pada setiap hari kita berjemaah dengan keluarga ataupun dengan orang kampung. Setiap minggu kita berjemaah dengan orang yang lebih luas lagi. Maknanya kesatuan Islam itu. Tapi kalau kita tiap-tiap hari, tiap minggu berjemaah, tetapi kita masih berbalah dalam masyarakat. Kita masih berkelahi, berkerak rotan, berputut, berpatah arang, berkerak rotan. Ini ia tidak memberi apa-apa yang sebenarnya. Jadi oleh kerana itu, saya menyeru kepada tuan-tuan sekalian mulai daripada satu syawal ini kita cuba melihat diri kita jangan cepat kita menambahkan timbangan berat badan kita jangan cepat kita menambahkan kadar apa yang kita makan jangan cepat kita melupakan orang lemah, orang fakir, orang miskin tapi bawa lah apa yang kita lakukan dalam puasa ini selepas daripada Ramadan. Kerana Hak, hasil yang sebenarnya bukan dapat kita lihat dalam bulan Ramadan tetapi kita lihat sesudah selesainya bulan Ramadan itu wabillahi taufik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh